Alright, Bismillahirrahmanirrahim uh, Mungkin kali ni kita nak interview Alung ni lah Perjalanan untuk duduk daripada Mungkin kamera hmm. macam, nak boleh jadi Yelah, kalau bahasa orang putih daripada hero ke zero lah dia. Ha, hmm. Daripada part gas ke Daripada zero lah, pada macam tu Mungkin Alung boleh cita sikit lah, Hassan kena buat macam ni hmm, Sebenarnya benda ni Bukan kita rancang kan ya Kita daripada Daripada bawah Pengurusan saya daripada Samsung Jalanan Daripada Pau-Pau Kedai tak, kalau boleh cerita daripada, uh, kalau entah kalau nak jawab tak apalah maksud saya daripada, daripada kecil macam mana, sekolah, macam mana sekolah macam mana boleh terjebak tu lah maksudnya. Oh, okey. Okay. Boleh yeah, ya? Saya, <laughs> saya kira kalau kecil ni, saya ni mangsa bully ni. Oh, iya yeah, ha, ke? Kan? Saya ni kira, lekeh orang kata-kata lekeh. Lekeh? Eh? Lekeh. Kena sekolah memang kat luar ni. Hahaha, <laughs> lekeh. Saya kena bully je. Lepas tu dalam kehidupan saya ni, sezaman budak ni memang kena bully lah. Lepas tu bila saya dah mula agak saya dah mula belajar silat lepas semua kan. Silat apa Dan, tu? Oh sikit-sikit gaya-gaya sikit, sikit. Saya gaya hmm. lah. Jadi bila dah saya dah bercampur dengan orang, saya dah mula mula rasa macam oh syok ah macam ni lah, syok ah. Hmm. Lepas tu bila dari situ pula kita dapat dapat daripada sumber kewangan, kita dah ada sikit-sikit sikit, sikit, sikit. mula-mula kita dah bergerak, dah bergerak. Sampailah saya dimasukkan ke dalam jawab, saya dihukum bila saya dihukum dia penjawab tu saya keluar saya kehidupan dia penjawab ni mengajak saya tentang berani kehidupan bersendiri Mak, minta maaf saya hmm. boleh kalau saya kalau tak nak jawab cakap tak boleh, tak boleh. jawab lah tapi <laughs> maksudnya Along kata dah, I mula ada duit tu maksudnya Along buat kerja apa saya ha? macam kita kutik toci kedai-kedai ha? mesin kutik-kutik toci kedai mesin toci tu apa dia? Ha, ni, toci tu. ni dia macam macam jaga kedai lah. Jaga kedai. Ha, ja, Uang perlindungan ya. tu lah. Ha, Uang okay. perlindungan So, masa masuk gayung tu, kan, Alung dah start bercampur mm. dengan geng-geng macam lah. ah oh, saya campur lah. Masa saya, umur tu umur lah. Saya dah saya, saya dah buka umur 16 tahun dah hmm. mula jalan lah. Alung habis sekolah tak? Tak habis sekolah. Saya jalan dengan tu. Sampai jawab sekolah. <laughs> jalan, <laughs> jalan, <laughs> Duk, lah. So, sekolah. Sampai jalan Ha? Tak, kalau menengah lah. Tak sekolah dengar. Tapi, oh, masa tengah sekolah kita oh, buat kerja-kerja ni. Jalan lah. Dah mula lah. Dah berok lah. Sampai saya dah cukup umur, saya dah dihantar pergi penjara. Masuk penjara umur apa? 19 tahun masuklah. 19 tahun. Hmm. Kes apa? Dia ya, bergaduh. Bergaduh kenapa? Bergaduh hang bergaduh menyebabkan kerja tajam saya kena 326. Okay. Apa? Bergaduh menyebabkan kerja tajam. Benda apa kejeraan teruklah menggunakan kerja tajam. Oh. Lalu bergaduh macam apa? Wah, wow, tu. Dengan sama gangster lah. Dia bukan. Kadang-kadang, saya -kadang, faham, kelai-kelai gitu lah kan. Oh ni tak, tak ada kena mengena dengan Nolan lah hmm, okay. Ada juga lah macam tu lah Minta maaf lah saya nak tanya sikit yang Alung masuk ni gangster Melayu ke dia ke ada gangster ada Ada Melayu Cina tak? ke pelbagai bangsa tak? Oh dia pelbagai Ha? Dia pelbagai Yang Alung masuk oh, ni? Oh, Haa pelbagai ni Haa hmm. Jadi dia kedah sana kita, kita salah jemaah dia jadi kedah Haa ah, yelah jemaah lain lah Tarikat lah ya Mak ayah tak tahu Haa Haa ni? Haa oh, tak Haa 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 saya ni? Haa kau sembunyi Jadi hmm. Macam saya sendiri Kita tu itu pun Mak saya tak tahu mak itu hmm. Di akhir Bila dah kita duduk dalam jawa kita keluar Baru dia tahu Polis pun cerita Kata kita lagu ni lagu ni kan oh. Baru dia tahu Masa, masa dalam geng tu lah Gaduh hmm. semua masuk lah Lepas Mak ayah Buat apa macam mana Hmm, macam biasa biasa lah. Kan? balik-balik? Hmm. alik Alik-alik. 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 alik balik-balik orang? Alik-alik. Dia orang semua okey lah tak tanda okay. dia. Ha, dia tak ikut, tak ikut pisang lah. tanda ni ada satu buruk Tak kena takut yang dekat awal kat hujung tu Jadi Tapi Alhamdulillah Long dah boleh Dah, dah boleh daripada satu ke satu, satu. lagi. Itu bagus, itu bukan buat Saya tanya ni kadang-kadang kita nak bagi lah, Kekuatan pada orang okay. ha, kalau <susuk> Saya pun sebenarnya saya, saya share pasal Pasal dunia sisi gelap kita pasal kristalism hmm. Saya semua nak maklum Sebenarnya benda-benda yang macam ni dia tak ada manfaat pun sebenarnya. Tak ada manfaat pun bagi di pandangan orang mungkin orang nampak kita seronok kan dia pernah duduk dengan kita dia rasa kita punya keganasan jadi sebenarnya benda kita yang buat tu tak berfaedah pun sebenarnya kalau kita ceritakan pasal gesturism ataupun hiburan yang kita dalam dalam gesturism ni contoh kita kata kelab lah kalau kita mabuk hari ni hari ni ialah mabuk tapi hari ni kalau kita buat benda baik dia boleh cover hari ni punya baik esok punya baik dan sebelum ni punya jahat jadi dia boleh cover semua kebaikan tu itulah punca-punca yang saya berubah sebab saya minum pun tak rasa mabuk Main perempuan pun dah tak rasa sedap Saya hmm. rasa macam hidup ni kosong Tak ada apa Apa yang saya duduk cari-cari Rupa-rupa -cari, yang dengan solat tu sebenarnya Saya tak kenai Bila solat ni saya tak tahu Solat ni sebenarnya boleh melapangkan dada saya Saya betul saya tak tahu Sebab saya tak boleh baca Quran Tapi bila saya mula membaca Saya mula ni baru saya dapat Sebenarnya hidayah ni bukan kena tunggu dia Sebenarnya kita kena cari Barulah kita akan dapat hidayah tu bila dalam DDM ni, saya tengok orang bila orang susah kes-kes aku ni Saya rasa kemampuan saya lebih lagi untuk tu saya tak, Sampai hari ni saya tak pernah jumpa lagi alu-alu yang betul-betul agresif -betul Yang betul-betul ganah dalam part kita dulu Cuma bila kita tengok kesedihan ni tu, mereka ketakutan ni pun tu saya, bawa saya rasa, baru saya nampak Sebenarnya inilah Inilah betul-betul kita nampak kesedihan ni tu Sebenarnya dia yang ajak saya berubah Bukan saya sendiri berubah bila saya nampak dia pongok dengan keluarga hancur, segala semua hancur, baru saya nampak apa yang saya buat dulu adalah inilah kehancuran yang saya lakukan dulu. Dan sekarang ni sementara saya hidup, saya cuba menggunakan platform DM ni untuk saya betulkan balik kesalahan saya, untuk saya berkhidmat untuk masyarakat. Dan saya dapat saya depa oh, pun saya depa macam depa kita dah depa hilang keluarga, depa hilang kawan, depa ditipu, depa buat apa semua. Saya merasai benda tu. Saya pun saya, biasa jadi gelandangan. Saya pun pasal melalui benda-benda ni. Tapi bila saya tengok saya duduk lagi saya tengok depa, saya ambil depa sebagai semangat saya untuk saya berjuang untuk depa. Saya cuma bukan minta banyak, saya cuma minta pi pengajian sahaja. Pengajian ni sebenarnya kita nak beritahu link kita dengan Allah waktu kita buka Quran, waktu kita solat, inilah link kita untuk bercakap dengan Allah. Tak ada ruang lain dah, tak ada apa-apa yang bantu dah. Kalau hari ni depa bagi pasal dia dulu adalah ahli pasal gangster, sebenarnya saya bukan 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 bidang tu. Saya bukan part tu. Sebenarnya yang selesai adalah Allah. Asbab saja kita ni. Jadi bila dia pemain kat saya, saya cuba bagi tahu kat dia, hari ni hang tengok saya sendiri pun malu tunjuk tattoo saya. Ini perbuatan yang tak elok." Kadang-kadang orang tanya pasal apa, hang tak pakai ada bukan. Ini semua jalan konten saya nak tunjuk. Saya nak bagi tahu dalam video saya pun malu. Tapi saya nak bagi tahu saya nak bagi orang trust. Bagi orang nampak, "Oh, baru tahu. Sebab itulah dia berani. Sebab itulah ini saya nak tunjukkan ni supaya orang ambil trust ya. bila dia." Bila dah dapat trust tu, saya akan ceritakan dia kat dia. Sebenarnya, okay, the reason ni bukan part dia yang ada yang muda-muda baru nak terjebak dalam gangster reserve janganlah buat benda-benda pelibatan ni kita ayah mata mak ayah ni bila dia menangis pasal kita kehidupan kita tak boleh pijau pun tak boleh pijau inilah masa dia sementara kita hidup kita kalau kita tak mengaji tentang agama bayangkan kalau di dunia Allah tak izinkan kita untuk mengaji dan solat bayangkan bila kita mati tak lama ada jenazah kita dibawa ke pihak masjid adakah Allah nak terima kita macam tu tak boleh sebab mengaji ni sangat penting Dia memang sangat penting Sebab dia tercetuk pada satu ustaz tu Dia habang Saya dia tolong Kalau orang tak boleh mengaji Dia rugi satu benda kalau nanti mak ayah hang mati, orang lain yang mandikan, dia bila hang pegang kerana ada orang lain pegang, ada apa dengan mayat ni? Ini yang dia akan cakap. Tapi bila kita sendiri sebagai anak, kalau kita pegang kerana mak kita, kita habaq kata, ini mak saya. Kalau apa-apa Boleh berbincang dengan saya Waktu tu, tu takkan Allah Dia, dia tak mahu makbulkan doa kita Sebab ngemok kita eh? Jadi itulah sebab Titik-titik perubahan saya Bila saya rasa sebenarnya Hari ini pun ahli-ahli yang takut dengan suara saya Saya bercakap apa semua mereka Sebenarnya Allah yang hadirkan getar dalam hati mereka Sebab saya, kami sendiri pun tak mampu Nak buat satu misira. Tapi hari ini Alhamdulillah Disebabkan kita Saya yakin lah Pertolongan Allah tu pasti InsyaAllah apa tu sekejap <coughs> Mak ayah ada lagi ya? Sekarang Mereka ada lagi Semua ada Semua ada yeah. lagi Semua, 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 semua. Okay. ada lagi jumpa Mi me, Memang korang baik Oh korang baik lah nah. uh, Baik tak <laughs> <kawang> kan, <laughs> rosak lah Mi tak ikut dia pula ha. lah <laughs> <laughs> Okay uh, So Along masuk Belah <coughs> masuk Masuk penjara Menjawab Menjawab mana? Lah. Si Parenggam Si Parenggam Itu si hmm. seran tiga dua enam hmm. Beraduk Pakai tajam Senjata tajam lah oh, Tak nak mati semua lah Tak nak mati Kalau mati tu lagi serius lah Um, hmm. jadi bila kata nak nak berubah masuk penjara tu makin baik ke tak? Macam hmm. dia. Ke makin teruk? Ada orang kata ada yang jadi teruk, jumpa orang lagi lagi teruk. Oh, <laughs> dia kalau masuk curi motor, keluar curi kereta pula. Ya Allah. Hmm, masuk curi kereta, saya nak curi lori pula kan. Ah. Sebab dalam tu dia pun bercerita. Ah. Belajar tentang akta, hmm. belajar tentang jenayah. Oh. Tak ah. semua yang masuk akan jadi berubah. Ada yang masuk sebab jenayahnya, masuk dia masuk keluar pun jadi lagi lagi teruk. Hmm. Ha, memang ini yang berlaku lah jaranglah Lebih kurang kata Bukan tak ada yang jadi baik Ada Tapi peratus dia tak tinggi Jadi baik hmm. Jadi Alung lepas Jadi baik ke jadi, jadi, Lagi ah, oh, Lagi tak Kalau Lagi tak Sebab kita bila kita dah dah jahat Kita dah gitu kita tahu undang-undang Kita akan bergerak ikut suka kita Kita dah tahu macam mana nak longgakkan undang-undang Kita dah tahu macam mana nak buat pengurusan tu Kita dah tahu Jadi kita akan lebih nakai Lebih jahat lagi ke depan So lepas keluar Keluar penjara Barang jam tu Along buat apa Makin lagi teruk Masih, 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 jalan. gangster ah, lah Masih jalan lagi Gangster ni biasa Yalah Ambil wang perlindungan Yang buat judi-judi hmm. ni kot hmm. kan? Betul Yang benda-benda yang haram ni Yalah Kita hmm. protect lah kot kan Betul so, Mungkin dadah pada bad apa Kita dah Pelacong lah semua dah kan? Betul ha? Saya kalau oh, buat dadah-dadah ni Saya tak berapa nak ni kan hmm. Okey lah Ok, kadang-kadang tu, tu, tu ada dia punya prinsipal dia jaga lah Sekarang kita tahu tak, kadang, kadang sebab hmm. orang kata kadang -kadang dadah ni yang paling paling lumayan lah Dia jelas, hmm. Ada. saya pun baca buku Godfather tu oh. Dia kata duk pada dia, orang banyak, masa dia banyak alkohol lah Masa tu alkohol dia band. dia banyak buat duit kat situ hmm. hmm. Saya sepuluh ada satu kat, kat US Tapi, tapi dadah tu tak nak, dia tak nak so hmm. dia atau kita tahu Godfather pun ada dia punya prinsip lah Shalom mungkin <laughs> dia dia lagi ada lah tapi semua tak ada lah jenis yang tu oh, ah, ah, ok tak apa lah <laughs> yang, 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 ketua lo Melayu macam mana lah. <laughs> Melayu lah. Melayu. Hmm. Ah, tapi tak apa kita masuk bukan bukan apa kita nak berisian pada orang Melayu pun ada juga macam ni betul, ha, nah, dia, dia, tak kira bangsa dia tak kira tu betul ha, ah, yang mungkin Yalah, macam Alung sekarang kita nampak, kita nampak agama tu. So, bila Alung tak berubah? Apa yang buat kandung berubah? Bila, saya berubah bila saya jumpa dengan owner DM ni. Okay? Owner DM ni. Okay. Bila saya nampak perubahan kepada diri dia. Mula-mula okay. saya, saya pun tak yakin sebab saya fikir, Ahang pun teruk kan? Tapi, <laughs> bila Ahang berubah ni, bila Ahang solat, bila saya tengok dia menangis dalam solat. Betul dia pernah cerita saya titik perubahan dia disebabkan bila dia, orang masuk rumah dia nak semayang. Masa dia bila masuk rumah orang tanya dia sejadah ada tak? Hmm. Dia tak ada, boleh eh masuk sembah mayang. masuk dalam rumah dia tanya kiblat kat mana? Dia hmm. tak tahu kiblat kat mana. Hmm. Jadi dia rasa macam, "Ish. Okey, dia, dia boleh dia boleh okey." Eh. Tapi bila dia kawan tu ajak jom kita sembahyang ni, dia duduk di belakang. Asal dia orang yang sembahyang tu pula dia doa. Dia bagi "Ya Allah, apa kalau sahabat aku, apa apa semua." Jadi dia rasa tersentuh. Dia rasa, "Ish, hang doakan aku noh." Jadi waktu tu dia rasa macam, oh, "Ish, macam pelik eh, ni kan." dia cuba nak mengaji, cuba nak mengaji tapi itulah ujian daripada dia bawa-bawa sangat besar. Jadi saya rasa macam oh ujian hang besar. Aku taklah besar macam tu pun. Tapi hang boleh saja aku tak boleh. Tapi saya masih masih on off on off. Jadi bila saya dah duduk terlibat dengan dia ni saya nampak uh, pengajian Quran, saya nampak orang macam mana kesusahan orang kat luar sana. Saya rasa oh, okeylah. Lebih baik aku ambil platform ni untuk aku teruskan istiqomah selo-selo buat daripada tak semayang, mula semayang daripada tak mengaji, boleh belajar mengaji jadi dulu saya tak kenal Nabi saya berkata saya Islam saya berkata saya Islam, orang tanya saya orang oh, Melayu, Melayu, Islam, Islam, Islam tapi saya tak kenal Nabi tu saya tak tahu pengorbanan Nabi tu macam mana hari ni dia dakwah sampai kat kita hari ni macam mana dia, dia mempertabatkan perempuan macam mana hari ni dia ajak kita macam mana dia tunjukkan sunnah-sunnah dia kita supaya kita follow sebenarnya saya tak tahu dah tu tapi bila saya duduk dengan DM, baru saya nampak walaupun cerita tu nampak macam cerita dua orang yang bagi saya tapi sebenarnya dia bukan cerita dongeng, dia adalah cerita nyata yang Nabi tinggalkan dekat kita. Dia memegang kekayaan Mungkin boleh dikatakan Nabi ni adalah antara orang yang terkaya di dunia. Tapi Nabi tak pernah pegang kekayaan ni walaupun sehari. Kenapa Nabi perlu tak berjuang untuk kita? Sedangkan sebab tu Nabi sayang sangat umat akhir zaman ni pasti tak pernah jumpa. Tak pernah jumpa tapi sayang dia. Saya tu fikir-fikir, ish, ada orang lah macam ni. Jadi saya rasa walaupun saya tak boleh buat semua, tapi saya tak tinggal semua. Saya buat sikit-sikit. Ya. Yeah. InsyaAllah. Hmm. Jadi dia start pada pada tu lah. Owner hmm. ni geng geng PW lah. Ya. Tengok ayah uh, lah. Ha, dia Jadi, dia dia dia. Tapi masa dia, dia masa dia start ada orang datang sembahyang kat rumah dia, dia ikut sekali ha. dia, dia pun tak tahu sembahyang. Okay. Masa tu dia masih lagi aktif dalam ni lah. Ha, dia, lagi, dia masih aktif. Masih aktif, yeah. masih aktif yeah. lah. Ha. Sebenarnya macam DM sendiri buka dia kata. Sebenarnya dia nak buka, bukan buka <tell> usaha pekerjaan, dia nak buka motel. Ha? Dia nak buka motel, dia nak buat bagi orang sewa. Ha, okay. dia buat motel. Jadi bila dia nak buat motel, tu yang kata yang kata kawan dia yang main di rumah tu uh, ya. Ah pasal sedek kawan dia main di rumah ni kan kononnya nak bincang pasal hotel ni lah. Jadi okay. ini kawan dia yang pergi semayang tu, yang oh. imam dia tu. Ah pasal sedek kawan dia kata kalau duk buka tempat motel-motel ni dia kata baik kita buka macam mengaji tu. Ha -ha. Kita masing-masing boleh pergi sikit-sikit. Okay. Ha -ha. Jadi dia fikir, oh bawah ada minimarket. Hmm. Jadi dia fikir, tak apalah jom kita tengok. Dia ni pula jenis orang yang je perfect. Tak kira nak bubuh kapek, nak bubuh hok no. tu dia buatlah cantik semua lah like, elok. Hmm. Sedap so, like, dia fikir Allah. Kalau lagu ni kena panggil ustaz memang jaklah noh. Okey. Ah cari ustaz. Bila cari ustaz apa semua, kawasan yang berdekatan tu dah dah label dia teruk dengan berdetu dengan apa semua dah label dia. Okay. Jadi dia susah nak mencari ustaz-ustaz kat, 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 kawasan tu. Jadi depa kami kita di jenayah, sini sat lagi polis main tangkap, sat lagi dia guna duit ahli ke apa ke. Uh, uh, Orang dah label buruk. Dalam tempoh dia dah buat pengurusan hak yang DM ni, dia fikir tak apalah buat siap beri siap dulu. Bila dah buat siap, Baru dia fikir Oh Dah jadi banyak lah dah Kita dah buat perfect sangat ni Aircon dah masuk Audio system dah masuk Audio hmm. semua dah masuk Dah, dah habis ratus ribu dah kat situ Bila dah habis situ dia fikir Tak apa Orang dah maklum daripada KL Dia duduk di Kedah Jadi bila duduk di Kedah ni Orang ambil jumpa dia abang, tolong si, Bang tolong sikit bang Saya ada kes ni bang Tolong bang Kawan saya ni ada sangkut-sangkut ni Dia tak, ish aku tak buat dah benda ni Kalau orang pun nak tolong Aku tak boleh buat dah Tolong abang, tolong abang, mereka ni susah bila dia bantu, dia kata tak apalah. Pusat mengajar aku pun dah siap. Jadi bila bila tempat dah siap, dia tutup kaki. Yang... Ha tu. Bila tempat dah siap, jadi dia fikir kalau nak tolong saya saja, lebih bagi apa-apa lagi. Betul hmm. ha. Hmm. Ayuh, tak. Ayuh, tak. Ayuh, tak. Lah. Ayuh, tak. Ayuh, tak. Tu tu duduk tu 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 Boleh, tu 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 ini yang doa saya. Ha, lah. ha, oh, ah, ya. Ah, ya. Allahu akbar. Ini orang. <laughs> tak ada cerita kisah dia macam mana dia boleh jadi gangster boleh. Itulah. Hmm. Oh, so, mungkin Datuk Zakir lah. Ha, dia dia dengan dia. owner, dia. dengan owner DM memang apat lah. Tak, saya pun memang dalam saya minat enjoy tak apa so, oh. bro, saya buat podcast okay. ni jadi sikit sebanyak ni memang saya banyak saya interview orang daripada bukan Islam masuk Islam lah sejarah dia apa semua tu Baik saya ya. masuk juga jadi hmm. sungguh inspirasi lah saya memang lebih dakwah macam tu lah tapi orang daripada yang tak apa-apa lah macam, hmm. macam dia ni jadi tu tu satu super kat lah yang mungkin hmm. hijrah juga lah yang kita Syabat. jadikan kekuatan pada pada orang memang saya minat ni tu dia call sebalam tapi saya bawa buat podcast Itulah memang nak kawin isu masyarakat, ada pasal scam, pasalnya, tu hmm. dia semayang dekat, betul? Masjid Sri Petaling dengan Pak Iglan. Oh. Macam mana orang gantar beli yang macam ni? Kita pusat pengajian Al-Quran. Dia macam tak berapa nak masuk. Hmm. Ah, Luar dia kata tak masuk. <nah>, tak nak <cuk> <cuk> tak ngau. <now>. Tak Eh, tak <cuk> lupa lah dia. Hmm. Ah, tengok ada TikTok. <cuk> saya tengok. Itu oh, je lah. Saya kebetulan dia <cuk> lah ya. Saya, <cuk> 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 saya tanya lah. Cuma kali ni pun saya nak interview dia lah. Hmm. <cuk> <cuk> macam mana dia. Kita kongsi lah. kita dapat seorang dua berubah tu pun. Okay, alhamdulillah. Itu je lah nak so, jadikan. Hmm. Um. <cuk> So, ini yang tempat sembahyang rumah. Mana? Oh, Dalam sakit. Ah, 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 <laughs> okay. so, so, <laughs> so <laughs> banyak kalau dengar cerita tu banyak agak uh, mungkin okay, Datuk boleh cerita ke sikit macam. Ah. Kan. Kalau boleh jadi motel jadi tempat ni sampai sampai jana <laughs> memang kami doakan dulu hmm. daripada... Di mana di tempat kita? Ah, oh, di Kedah. Di Kedah. Oh, ah, di Kedah <laughs> <tu, laughs> dah. Macam mana Datuk dengan owner tu? Macam mana? Uh, eh boleh kena tu masuk interview. Boleh. Masuk ni. Boleh. <tuk> <tuk> Minta apa? Boleh dah. Saya okay. tadi dia masuk video ada Ha. Ingat tempat tu dalam seingatan kita lah tahun 2022 tu. Ha. Uh. Asalnya kita bantu sahabat kita kan untuk nak buat apa? Macam bawah tu apa dah? ah Ha minimarket. Ha. Bila minimarket uh, mini tu Biar kita, bangunan tu tiga tingkat. Kita tiga tingkat, yang kedua tu tingkat yang pertama tu kita nak buat untuk NGO-NGO untuk program-program dia kan. Dan tingkat yang tiga tu kita tengok kosong, hmm. kita plan dia nak buat motel lah. Kadang-kadangnya tu dalam macam mana dalam duk tengah duk setting tu Allah ilhamkan kita tengah bincang tu. Kenapa kita tak buat uh, surau? Yang kawasan tu banyak orang boleh naik sembahyang. Kemudian kita boleh letakkan guru untuk mengajar kita. Sebab okay. kita tak ramai. Kita boleh bagi kawan-kawan yang macam kita yang segan mengaji di luar tu uh, mengaji di situ dengan seorang guru yang mengajar kita. Asalnya macam itulah. lah. Okay. Uh, lagi makin hari kita makin rasa macam dengan owner ni rasa seronok. Memang dia pun dalam keadaan ketika tu dalam proses perhijrahan. Okay. nak cari ketenangan dengan nak cari jalan yang nak mesti nak hijrah ke jalan Allah Taala lah. hmm. bila pulang-pulang macam tu hati dia akan makin tenang makin tenang dan waktu tu dia suka mana dengar guru yang mengejar agama dia nak pi nak pi dia hati dia tu dah ke arah tu lah sampailah satu ketika tu Allah Taala pertemukan kita dapat berjumpa dengan seorang Al-Arif Billah waktu tu Iaitu yeah. Pak Sumi ha, Pak yeah. Sumi ha, Pak Sumi waktu tu Dia waktu tu dia Waktu ketika kami nak pergi tu Waktu tu Pertemuan pun tak Tak lama dah kau orang pergi pun 5 minit 10 minit kita pun Bila owner ni ajak nak pergi Kita pun InsyaAllah kita doa mudah-mudahan boleh jumpa pada hari Jumaat tu kita pergi dengan anak murid kanan dia, Ustaz Faruzi, Ustaz Faruzi ni memang rapatlah dengan Pak Su. Hmm. Kalau kita tengok kitab yang sebelah jilid yang Pak Su susun dengan anak murid dia tu, yang boleh mengajar kitab ni, Ustaz Faruzi tu lah. Oh. Dia mengajar tu seolah-olah macam Pak Su mengajar. Kefahaman dia sama macam Pak Su ajak kita. Bila pergi orang tu, kita pun, Allah, boleh jumpa lima minit pun seronok dah. Tapi Allah Ta'ala izin, Lepas kita jangan balik Sehingga kalau ada tetamu lain Baru nak beredak pun tak apa Sedap tak sedap 3 jam <laughs> Kami duduk dengan Pak Su oh. Banyaklah Pak Su cerita Dan adalah benda-benda yang unik Yang secara kita Dapat perasaan Pak Su sentuh Pasal owner ni secara tak langsung Di sebalik perbincangan tu kan Yang ada benda yang Pak Su tak pernah cerita Dia cerita jadi Itulah pertemuan saya dengan owner tu, waktu dengan Pak Su tu, 3 jam tu lah hari yang terakhir bertemu dengan Pak Su. Uh, sebelum tu, memang saya duduk-duduk pergi juga 2 bulan sekali. Cuma kebetulan pada hari tu, 3 jam pergi dengan owner ni, banyaklah Pak Su nasihat tu. Benda tu lah yang saya rasa sebagai asbab Allah Ta'ala buka hati owner DM ni ke arah yang boleh kata daripada pertama saya kenal dia sampai sekarang boleh kata 360 darjah dia dah hmm. dia tukar jadi saya doa lah moga-moga Allah Ta'ala beri kekuatan pada kami ini istiqamah di atas jalan ni mungkin jalan yang dakwah kita buat ni tak sama macam jalan di luar tapi ni satu pendekatan yang kita guna untuk bantu orang-orang yang dahagakan benda-benda ni ataupun orang yang dalam keadaan yang apa tersalah cari jalan contohnya dalam bentuk uh, pembiayaan yang depa buat kan kita gunakan asbab ni untuk kita yang pertama kita nak kuatkan ukhuwah bila ukhuwah kita nak sama-sama berdakwah bukan kita saja nak dakwah kita mungkin tak ada kekuatan tapi owner kata orang yang bersama kita ni yang pertama kita ikat ke ukhuwah kita bukan nak tolong saja kita nak ukhwah, kerana ukhwah ni lah di antara benteng yang Rasulullah ajak kita, kekuatan Islam ni ukhwah di antara muhajirin dan ansar kira-kira. Jadi kekuatan ni, bila kita ada ukhwah, barulah kita akan berdakwah. Maksudnya, kekuatan dakwah tu akan main. Kita ada sikit, dia ada sikit, kita bergabung dan yang penting kita nak nusrah daripada Allah Ta'ala tu, boleh berjalan. Jadi DM yang bergerak sampai sekarang ni bukan di atas kekuatan kita tapi di atas uh, pertolongan yang Allah telah bantu melalui sebab sahabat-sahabat kita yang mai tadi. Ha jadi kita ni tak ada apa, -apa lah. Ha <laughs> uh, yang di yang barokahnya doa daripada orang soleh daripada kita. Ha uh, itulah.